along dan rumah Abang merupakan negeri terbesar di semenanjung negara. Kemansyuran dan kehebatan namanya itu pada masa dahulu menjadi rebutan kerajaan sekeliling. Lebar sejarah Kesultanan Negeri Pahang dikatakan telah wujud semenjak keturunan Raja-Raja Melaka lagi yang berkuasa di Pahang selama lebih 200 tahun bermula daripada Sultan Muhammad Shah dari tahun 1469 hingga 1475 kepada Sultan Mahmud Shah yang termasyhur di dalam sejarah almarhum Mangkat di Julang pada tahun 1699. Namun tapuk pemerintahan Raja-Raja Melaka akhirnya berakhir apabila kemangkatan Sultan Mahmud Shah selepas berakhirnya era pemerintahan Kesultanan Pahang yang berasal daripada zuriat Sultan Melaka secara langsung. Negeri Pahang telah diletakkan di bawah Kesultanan Johor yang berpusat di Johor. Di bawah kesultanan tersebut, pemerintahan Negeri Pahang diletakkan di bawah pemerintahan seorang bendahara. Maka bermulalah pemerintahan keturunan bendahara apabila Tun Abdul Majid diangkat menjadi bendahara Pahang pertama untuk memerintah Pahang pada tahun 1770. Bendahara Pahang ke-6 iaitu Bendahara Siwa Raja Tun Ahmad pula telah menggunakan gelaran Sultan Ahmad apabila Cop Moho Bendahara dipindah kepada Sultan pada tahun 6 Ogos 1881. Pada 12 Disember 1884, Sultan Ahmad ditabah sebagai Sultan Pahang pertama dengan menggunakan gelaran Sultan Ahmad Al-Muazzam Shah dan keturunan baginda bertahta sehingga ke hari ini sebagai Sultan yang dipertuan bagi negeri Pahang Darul Makmur. Sultan Pahang kelima iaitu Sultan Ahmad Shah menaiki tahta kerajaan dari 1974 dan berkuasa ke hari ini. Tengku Ahmad Shah yang sinonim oleh rakyat sebagai Presiden FAM telah ditabal dan dimahkotakan sebagai Sultan Pahang kelima daripada keturunan bendahara dengan gelaran Keduli Yang Maha Mulia Sultan Haji Ahmad Shah Al-Musta'in Billah Ibni Almarhum Sultan Abu Bakar di Ayatuddin Al-Muazzam Shah. Istiadat dilaksanakan di Balai Roseli Istana Abu Bakar Bandar Diraja Pekan Pahang pada tahun 8 Mei 1975. Baginda dimansyurkan sebagai Sultan Pahang selepas kemangkatan secara mengejut Paduka Ayahada Baginda pada 5 Mei 1974 pada jam 12.45. Keduli Yang Maha Mulia Sultan Haji Ahmad Shah Ibni Almarhum Sultan Sir Abu Bakar Riatuddin Al-Muazzam Shah menempuh sejarah dengan menjadi Sultan Termuda memegang gelaran yang di-Pertuan Agong ke-7. Sultan Haji Ahmad Shah mengahwini Tengku Hajah Hafsan binti Tengku Muhammad pada 22 April 1974. Pasangan diraja itu dikurniakan 7 orang anak, 2 orang putera dan 5 orang puteri. Selepas kemangkatan Tengku Afzan pada 29 Jun 1988, Sultan Haji Ahmad Shah mengahwini Sultanah Hajah Kalsum pada 14 Mac 1991 dan dikurniakan seorang putera. Sultan Pahang juga selaku kolonel yang dipertua TUDM ialah Sultan yang sering dilihat mengenakan pakaian dan isinya Marshal TUDM. Kehidupan awal baginda menerima pendidikan awal di Sekolah Melayu di Pekan dan kemudian di Kolej Melayu Kuala Kangsar. Walau bagaimanapun, pembelajaran baginda terganggu ekoran Perang Dunia Kedua. Sultan Haji Ahmad Shah turut mempelajari bahasa Jepun ketika pendudukan tentera Jepun di Tanah Melayu. Sultan Ahmad Shah juga amat menggemari aktiviti luar seperti polo, bola sepak, hoki, badminton dan golf. Ini juga terbukti dengan penglibatan baginda dipilih sebagai Presiden Persatuan Bola Sepak Malaysia, FAM. Di bawah pimpinan baginda, Malaysia berjaya memperoleh Piala Merdeka selepas 9 tahun dengan mengalahkan Korea Selatan 3-1 dalam masa tambahan pada 17 Februari 1993. Sultan Haji Ahmad Shah, peminat sukan nombor satu negara, telah menjadi Presiden Persatuan Bola Sepak Malaysia sejak tahun 1984
dan Presiden Persekutuan Bola Sepak Asia. Jasa Sultan Haji Ahmad Shah sebagai pemerintah Pahang lebih diingati dengan peranannya dan jasa baginda membangunkan Ulu Temeling di negeri Pahang Darul Makmur. Sultan Haji Ahmad Shah, Sultan berjiwa rakyat dan sering mengambil tahu hal ehwal rakyat dan kesusahan hidup rakyat Pahang. Malah, baginda sanggup turun padang bertemu rakyat jelata, tidak kira apa jua keadaan seperti banjir. Itulah Sultan yang dijunjung kasih rakyat jelata. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya dalam berkisari baginda Sultan Pahang, iaitu Sultan Haji Ahmad Shah. Jadi, saya ingin membawa anda masuk ke dalam pameran baginda yang dibuat oleh rakyat kepada beliau bagi menyambut kelahiran baginda yang ke-8. Pada 24 dan 25 hari bulan 2, kami pelajar-pelajar Uni KL Campus MIIT subjek hubungan etnik bersama pensyarah hubungan etnik telah melawati Istana Budaya sempena Hari Keputeraan Keduli Yang Maha Mulia Sultan Haji Ahmad Shah ke-85. Dalam kesibukan orang ramai yang menghadiri pameran Baginda Sultan Pahang pada hari ini, kami sempat menemubual beberapa responden dan juga para pengaji bagi mengetahui pemahaman mereka sendiri mengenai Baginda Sultan Pahang. Assalamualaikum kepada semua para pengunjung ke Istana Budaya melalui pameran ini saya dapat mengenali tentang sejarah Sultan Pahang lah. Sebab sebelum ini saya memang tak ada banyak info tentang, tak berapa kenal lah tentang sejarah. Bagi saya bahagia sebab bila mengadakan pameran rakyat dapat menambah pengetahuan tentang pergerakan-pergerakan macam ni. Sebab kalau di rumah je tak datang pameran macam ni, tak layu pula nak mencari info macam ni. So kalau ada pameran-pameran macam ni secara tidak langsung, semua dapat info yang lebih dan mengenali negara di Pahang. Sudah tentu sekali lah. Pasal apa, ini menunjukkan betapa berat tuanku daripada tiap-tiap negeri mengambil berat tentang satu padukan bilang bangsa dalam pameran-pameran seperti ini. Jadi tiap-tiap negeri itu ada lain-lain difference
different apa ni, different different aspect of traditional of traditional value, rimai makanan dan juga apa ni, tempat-tempat pelancongan yang berbeza. Jadi kalau ada pameran seperti ini diteruskan di semua negeri, seluruh Malaysia, dapatlah kita mengeratkan lagi hubungan berbilang kaum di antara rakyat Malaysia. Pada pendapat saya, majlis keputeraan Suntapah ini harus diteruskan agar rakyat Malaysia dapat mengenali dan mengatasi jasa-jasa beliau dalam jasa-jasa beliau terhadap negara. Pada pendapat saya, pada hari pameran Suntapah itu, saya belajar satu perkara, iaitu dia seorang yang mengambil berat asal rakyat ini. Pendapat saya lah, pada saya pergi pameran itu, saya pasti bahawa Suntapah ni dia jenis family person. Pada pendapat saya, pameran ini memberi pendekatan yang luas kepada rakyat mengenai salah silah institusi Kesultanan Pahang dan keluarga diraja. Aktiviti yang dianjurkan dapat mengeratkan hubungan antara institusi diraja dengan rakyat dan membangkitkan rasa kecintaan dan menghormati institusi diraja. Apa yang saya dapat belajar daripada pameran Sultan Pahang tu adalah saya mempelajari salah silah raja-raja Melayu negeri Pahang. Saya baru tahu yang Sultan Pahang sebenarnya berasal daripada kaum kerabat bendahara Johor. Pendapat saya, saya dapat Sultan Pahang ni jenis yang seorang muslim rakyat dan sebab banyak kali menghormati apa rakyat yang saya katakan. Asam kadis si pucuk paku, bawa belayar ke pulau satu, buat umpan si anak suku. Daulat tuanku, daulat tuanku.